31 lagi ahli GISBH diberkas termasuk 17 individu yang memegang jawatan dalam syarikat berkenaan. Ini menjadikan jumlah keseluruhan tangkapan 200 orang. Ketua Polis Negara Tan Sri Razaluddin Hussein maklumkan permohonan reman bagi semua suspek dibenarkan selama 7 hari. 139 suspek yang ditahan sebelum ini telah disambung reman. Sehingga kini PDRM telah membuka 37 kertas siasatan.